Oh, kalau kita nak puasa qada, kita qada dulu. Dia panggil mai hak besar. Hak besar tu hak qada, hak wajib, ya besar. Aku puasa esok hari qada fardu Ramadan. Kita ada tinggal Ramadan ni 2-3 hari masalah kena uzur. Nah, maka kita nak puasalah bulan ni, nak qada. Aku puasa esok hari qada fardu Ramadan. Lepas tu serta dah bulan ni dah ni bulan Muharram ambil sunat kata betul lain hari Isnin serta hari Isnin. Nah tu boleh. Kalau kita puasa hari Isnin puasa sunat nak pergi sakuk dengan hak fardu tu ulama kata tak tak jadi. Mana kata hak kecil nak hari afsal tak itu. Tu kita puasa niat qada. Bahkan ulama kata ada setengah kata bila kita puasa qada di hari yang disunatkan puasa seperti hari Isnin, hari khami, hari kita duduk peracam begitu. Tapi hawa kita ada terlekat hutang Allah Ta'ala, kita pakai bayar hutang. Maka hasil kata puasa sunat hisnah gitu. Kata setengah, tak hasil pasal tak ada niat. Innamal a'malu bin niat. Kalau itu nak ro'ing hak tu, aku puasa esok hari, qada fardu Ramadan, serta sunat hari isnah. Tak ada hilal hati tu. Itu dia. Itulah cara-cara dia.